1MDB is a symbol of national disgrace in the eyes of the international community. 1MDB has emerged as an international benchmark for illicit financial outflow and official corruption in its most perfect form. Datuk Seri Yang Ketua, baginda turut bertitah dalam negara demokrasi berperlembagaan. Kita boleh berlainan pandangan. Justru, dengarlah suara rakyat. Terutama pemerintah, dengarlah pemerintah yang melingkup amanah rakyat. Malah pandangan mesyuarat Majlis Raya Raja yang ke-240 pada 17 Februari tahun ini yang meminta kerajaan memperhalusi semula Akta Majlis Keselamatan Negara telah diterima.